Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita di channel Coklat Getah. Kali ini kami nak masak bubur lambuk. Ini bubur lambuk ala-ala kampung baru punya. Mudah je, 20 minit boleh siap. Jangan lupa subscribe dan salam Ramadan. Terima kasih kerana memilih Coklat Getah. Jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Ni 1 cup beras. Saya guna 1 cup saja. Daging sikit kita potong-potong dia kecil-kecil. Daging lembu. Ini dia halba. Kita gunakan halba untuk menaikkan bau dia. Ini dia udang kering yang mana tak tahan banyak, boleh letak sikit. Kalau rasa nak kuat, boleh letak banyak udang kering. Ini 3 sekawan, iaitu bunga lawang, kayu manis dan juga buah pelaga. Dan ini adalah lada hitam, yang kita guna lada hitam dalam masakan ni. Dan kita guna santan, tak perlu banyak, sikit je, separuh daripada kotak. Dan halia, bawang besar dan juga bawang putih. Inilah bahan-bahannya. Tak lupa juga perasa, iaitu perasa makanan, garam dan gula untuk imbangi rasanya. Jom kita mula memotong. Kita buat mise en place, bawang, halia dan juga bawang putih kita potong halus-halus. Seterusnya saya tumbuk udang kering dengan lada hitam. Saya tumbuk sekali, kita masukkan dalam losong batu dan kita tumbuk dia agak hancur sedikit. Okey, bahan-bahan dah pun siap. Jom kita masak. Macam biasa, kita onkan kita punya pressure cooker. Masak 20 minit. Kita guna pressure cooker. Yang pertama, kita set macam biasa dulu. Tekan start ni untuk menumis. Kita masukkan minyak masak. Dan apabila minyak masak dah panas, kita masukkan, kita tumiskan halia, bawang putih dan juga bawang. Seterusnya kita masukkan yang 3 sekawan ni, bunga lawang, kayu manis dan juga buah pelaga, dan kita kacau-kacau supaya naik bau dia. Dan kita masukkan halba. Halba ni bila dah masuk dalam periuk, dia punya aroma dia apa, memang best. Memang tak tahu nak cakap lah, memang best lah. Kita tumis dia agak garing sikit dan bau dah naik, dan kemudian kita masukkan apa bahan-bahan yang kita tumbuk tadi tu, iaitu lada hitam dan juga udang kering. Udang kering kita tumis dia sekejap ya. Baik, seterusnya kita masukkan pula daging yang telah kita potong halus-halus. Kalau potong besar-besar kan nanti takut dia tak cukup empuk Tapi bila guna pressure cooker, insya-Allah daging dia memang empuk dan cantik sekali. Kemudian kita masukkan beras, 1 cup beras. Kita dah cuci siap-siap. Kita masukkan dia ke dalam periuk. Untuk jadikan dia sebagai bubur, saya gunakan ratio 1 cup beras bersamaan dengan 6 cup air. Barulah dia cukup dia punya lembut dan juga kuahnya. Kemudian seterusnya kita tutup lid kita, kita set pada kedudukan seal. Make sure seal betul-betul, kalau tak nanti terkeluar.
Okey, seal, kemudian kita tukar mode, kita off dulu yang lama. Kita tekan kunci. Mana kunci? Kita tekan kunci dan kita tekan start. Tengok, kunci hanya 13 minit. Campur dengan nak panaskan tu lebih kurang 20 minit macam tu lah. Dan kita biarkan dia masak dulu. Keep pressure time kita, KPT tu keep pressure time 13 minit telah pun tamat. Mari kita tengok hasil dia. Offkan dulu seketika. Dan kemudian kita release wap yang ada dalam periuk sampailah dia punya floater yang besi tu dia jatuh, kemudian barulah kita boleh buka kita punya lid. Okay, now tengok tunggu dah. Tunggu sekejap, dia jatuh. Okay, jom kita buka. Inilah dia hasil peringkat pertama bubur lambuk yang kita masak. Jom kita sambung untuk peringkat seterusnya. Saya tekan bake dan start sahaja. Dan apa yang kita perlu buat untuk peringkat kedua ni, biar dia merenih dan kita masukkan santan. Santan sikit je, biar dia cair pun tak apa. Kemudian kita masuk pula perasa-perasa makanan, iaitu garam, gula dan juga perasa makanan. Laraslah rasa ikut kesesuaian tuan-tuan dan puan-puan. Rasa nak lebih masin sikit, letaklah garam. Kalau tak, laraskan ikut cita rasa yang sesuai dengan diri kita. Kita biarkan dia mendidih, tapi kena kacau sekali-sekala, kita takut dia hangit kat bawah. Okey, kacau. Kemudian apabila kita dah capai konsistensi ataupun kepekatan yang kita nak dan kita rasa dah cukup cun, sedap, rasa pun dah baik, okey, kita dah boleh hidang. Okey, dah pun siap. Ini dia bubur lambuk ala-ala kampung baru yang kita buat sempena Ramadan ni. InsyaAllah selamat mencuba kepada semua rakan-rakan di channel Coklat Getah. Terima kasih kerana terus bersama channel Coklat Getah. Assalamualaikum.